Ya boleh bos. Ria boleh bos. Ya bos, bos. Ya. Kamalina mon Ria bos. Ya, Kamalina Ria. Wow. Super ya bos. Wah boleh. Oke. Ria boleh. Ria boleh. Wah. Wow, robo lewah, wow banyak ya pokoknya dia. Dah. Kamalina re bos, kosen bipel le bos, kerupuk roma bos. Ceria lu cak berak aku sokon lu si kah ya nak pecah ni cak pecah ni cak ya tu hidup dari nak ya bulu bapa berjaya kado. Yeah.